angkasa ialah semua agensi yang telah amanahkan mengembangkan sektor angkasa. Maka salah satu penanganan ialah melalui aspek pendidikan. Dan pendidikan ini dijalankan bersama institusi majlis tinggi tempatan dan antarabangsa. Dan salah satu daripada pendidikan yang dijalankan sekarang ialah pemantauan sistem negasi satelit GNSS yang dijalankan bersama dengan Universiti Teknologi Malaysia ataupun UTM. Hasil dari projek ini, kita dapat memastikan yang aset-aset negara terutamanya di orbit ataupun angkasa lepas serta juga di bumi dapat dikenal pasti selamat untuk kemasukan dan keberadaan masyarakat di Indonesia. Manfaat daripada projek ini ialah pengguna GNSS dapat mengetahui status semasa, dapat mengetahui kebolehpercayaan signal tersebut dan pengguna dapat juga menggunakannya di dalam penerbangan, di dalam navigasi dan juga mencari dan menyelamat. Banyak pengguna awam tempatan telah mula menggunakan GPS atau GNSS dalam kerja seharian mereka. Agensi Angkasa Negara telah mengambil inisiatif di dalam kajian penyelidikan ini untuk memantau satelit navigasi GNSS supaya ia mencapai output yang tinggi dan selamat untuk pengguna di Malaysia. Projek ini mula dibangunkan pada tahun 2012 untuk memantau isyarat satelit navigasi GNSS. Isyarat-isyarat ini akan diproses dan dianalisis untuk memastikan tahap kualitinya serta untuk mempunyai ketepatan navigasi yang baik. Satu notis amaran yang akan dikeluarkan untuk memastikan sekiranya melakukan isyarat anomali daripada satelit-satelit perkenaan. Angkasa dengan kerjasama Universiti Teknologi Malaysia dan Jabatan Meteorologi Malaysia telah membangunkan sistem aktif GNSS di bekalan cepat ini sebagai salah satu infra pemantauan isyarat satelit navigasi GNSS. Selain itu, pihak angkasa juga telah berkongsi data-data satelit melalui kerjasama dengan Jabatan Laut Semenanjung Malaysia. Stesen aktif GNSS ini beroperasi 24 jam sehari untuk mencerap data-data satelit yang digunapakai untuk projek penyelidikan yang sedang dijalankan. Dalam penyelidikan ini, Universiti Teknologi Malaysia berperanan sebagai pusat pemprosesan bagi memproses data-data cerapan daripada stesen aktif GNSS. Projek pemantauan isyarat satelit navigasi ini dibagi kepada tiga, iaitu pertama, memantau status satelit GNSS di angkasa. Kedua, memantau isyarat yang diberikan oleh satelit navigasi melalui stesen aktif GNSS. Dan ketiga, memantau ketepatan kedudukan yang diberi oleh pengguna satelit navigasi yang berasaskan kaedah yang dikenali sebagai GPS. Isyarat satelit GNSS dipantau daripada stesen-stesen aktif GNSS yang dibangunkan di beberapa lokasi di Semenanjung Malaysia seperti di Pekalan Cepa Kelantan, di Kuantan Pahang, di Kulai Johor serta di Melaka. Data GNSS daripada stesen aktif GNSS disalurkan secara hakiki ke pusat pemprosesan di UTM. Di pusat ini, data akan diproses dan dianalisis dan seterusnya dipamerkan di laman sesawang yang dibangunkan. Daripada laman sesawang ini, pengguna boleh mendapatkan maklumat status terkini isyarat satelit yang dicerap oleh stesen aktif GNSS dan ketepatan kedudukan daripada kaedah DGPS. Sistem ini berkebolehan untuk memberi amaran jika kondisi isyarat satelit tidak mencapai ketepatan yang baik. Kejayaan projek penyelidikan ini adalah usaha sama yang terjalin di antara Agensi Angkasa Negara dan Kumpulan Penyelidikan GNSS dan Geodynamic University Technology Malaysia. Penghargaan kejayaan ini juga ditujukan kepada Jabatan Laut dan Jabatan Meteorologi Malaysia yang terlibat secara langsung di dalam menyediakan infrastruktur bagi pembinaan stesen aktif GNSS. Ucapan terima kasih juga diberikan kepada Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi yang menyediakan geran penyelidikan ini.